okay, besok Amsyar pergi sekolah, abah bagi duit sekolah. Ni duit sekolah RM1. Abah bagi dia duit sekolah RM1. Okay, ambil. Amsyar duit sekolah, belilah apa-apa kat sekolah nanti tau. Amsyar pergi kat kedai makcik tadi. Amsyar beli kokok ni. Kokok ni berapa makcik tu cakap tadi? RM50. Kokok ni RM50 satu. Amsyar bagi kat makcik tu RM1. Ini. Okay, makcik tu pun bagi kokok kat Amsyar. Okay, kita nak uji kaji budak yang minat matematik. Dia cakap dia minat matematik. Kita nak tengok dia pro tak pro. Okay, Amsyar. Okay, abah bagi duit sekolah RM1. Amsyar pergi kedai makcik yang dekat depan sekolah tu. Amsyar beli kokok. Kokok ni RM50. Amsyar beli dekat makcik sekolah tu. Amsyar tanya lah, makcik, kokok ni berapa ringgit? Makcik, kokok berapa ringgit? Makcik tu jawab, RM50 je. Lepas tu cakap, saya ada RM1. Saya ada RM1. Okay, buat RM1 tu. Okay, makcik tu pun bagi kokok ni kat Amsyar. Wow. Makcik ni kena pulangkan dekat Amsyar berapa? RM4. RM4?